gede. Adek konek di handphone kah? Konek dengan ibu? Ibu je lah aku nak cakap. Handphone, handphone, handphone lah. Handphone mana lah? Handphone ibu ada kah ibu ah? Kata kanak. Tahu aja. Buka Bluetooth tak? Kan 2 saat. Oke. Okay. Jalan depan nak saya tengok. Okey, saya okey apa semua. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Saja. Itu kata saya tak menyelip begitu kiri tak, nak belok ke kiri ya. Bang sempit jadi ni. Ha kan? Tok lurus saja tok. Saya dah belok-belok ke. Clear? Dah adjust volume abang. Okey. Yeah.
kunci ya. Kat tak bang parking tu. Kat seat. Memang tahan stop. Ada bunyi. Last dah kali. Eh, tukar warna adanya. Eh, tukar warna kanya. Oh, sih, memang warnanya. Emergency, si tahu sini, kaki tok sedar. Pinjam nak dah ni, singkat situ, siar je aku lekat. Cun-cun siar. Siar kacau? No. Beli dia haris tu, kaki. Siar kacau? Ha? Engah, ngam-ngam. Siar dah. Eh, janganlah. Rugi lah, overtake lah. Kita ambil gambar. Adik turun, adik pergi siah. Tempat redup lah. Sini bang. Ya, dekat situ. Tunggu je abang siah, Dan ketuk ayah batu. Tunggu depan sikit kelaknya pergi abang di sini. Lah ayah dah siap lah ni ah. Okey, sudah. Depan lah, boleh dipotong ni.
pun dek pergi tempat kedup nun. Ha? 10 12 temia kali. 15. Oh. Abang 6. 6. Abang 6 orang si banyak bah. 15. Oh. 10 pun boleh lah, 10 dah lah. 15, 15 tu.
Sebenarnya ada lah sini boleh parking kau. Kak, oh memang kau sia. Lalu aja. Ya, parking situ. Dalam. Oh. Lihat deh. Oh, you're obvious.